Hi guys, now is day 2, hari yang kedua. Kita dekat Sarawak ni, at my mother-in-law house, masih kat my mother-in-law house. Actually, kita plan nak pergi Seri Aman. Sebab my father-in-law punya family, diorang bukan tak sambut lah, diorang sambut air raya. But kalau balik kampung tu, diorang ada tak apa-apa baik lah rumah tu. So, diorang cakap, taklah kita pergi Seri Aman je. Kita pergi Seri Aman. After kita pergi Seri Aman nanti, mungkin insyaAllah kita pergi sebelah ayah juga. My father-in-law punya side juga. Dekat Semunjan. So, untuk hari ni lah. So, hari rumah tak ada orang. Sebab diorang semua keluar sekejap. Visiting my brother-in-law. My brother-in-law lah. So, nanti diorang nak datang balik. My mother-in-law, masih my mother-in-law house lah. Anyway. Jadi tadi nak keluar tapi ada anjing, tak berani nak tutup suasana kat luar. Nanti I show you lah kawasan luar. Simple-simple je rumah dulu lah. Rumah dulu dia panggil setingkat je. So ni dia ni ruang tamu. Yesterday dah tunjukkan. So this one is my sister-in-law dengan brother-in-law punya bilik. Ni ruang tamu. My son tengah tidur. Yang ni my brother-in-law punya bilik. I think this one my mother-in-law punya bilik. Tapi sementara ni my auntie, my makcik punya bilik sementara orang tidur. Kita orang tadi tidur luar. Ada aircon. So ni bilik air. Bilik air simple-simple je. Okay. Lepas tu ini tempat masak. Dapur. Ni semua dapur. Ni dapur. Ni pintu belakang. Ada pintu belakang. Ni dapur lah. Tempat masak diorang. So macam gini lah. Nampak lah simple-simple je rumah diorang. Ni ada ruang tamu. Ni ruang tamu dia panjang kat belakang ni. So diorang ada buat bilik air. Ni pun my father-in-law cakap dia nak buat bilik air. Tapi sementara dia buat storage. Macam barang. Kan dek? Okay. So nanti follow us our journey pergi Seri Aman lah. Okay. Sekejap, okay nak adik? Okay, okay. Apa dia? Apa dia? Nombor tiga, yang bungsu. Mana? Puan. Yang ini? Ha. Lelaki? Lelaki. Ya, Tiga-tiga lelaki. Lekot pada mak. Ini beri anak tu lagi. Nak pulang. Nak pulang. Kaki sana ukur semerah. Kaki depan. Okey, makasih banyak. Good morning. Kakak, good morning. Morning. Where are we now? Where are we? We are at Seri Aman. Ini kawasan kampung. Kampung. Ya, nice. Saya pokok bunga sini. Mama ada in-law di rumah. Malam dah ambil gambar kan. So, sini
bagian siang hari. It look like that. Macam gini lah, pagi-pagi dia macam gini. Malam-malam nak ambil kan. Macam pagi. Jangan ada. Tengok sikit. Jalan-jalan. Jangan-jangan adik. Itu rumah orang. Ini rumah orang adik rumah. Oh, sorry. Baru jalan. Ini. Boleh. Ini kan. Seri aman. Sudah sampai seri aman. Banyak perkampungan-perkampungan. Kampung seri aman. Pasang luar dia. Suasana pagi di Sri Aman. Kita pergi roadside. Lah dia keluar lah pula ni. Masuk. We going to upstairs. Go roadside sana. Jalan. Saya amat ke? Cepat. Wow. Nah, ni kawasan rumah di kampung. Jangan keluar. Nah, ni. Kenapa dia tak keluar je? Hai. Where are you going? I go to Haishan. Go je. Kerajaan Sarawak. Every crown. Ya, susahnya pagi.